Salam sejahtera, kita bertemu di dalam program Inspirasi Belia dan program ini dilancarkan untuk para belia, untuk pelajaran bagi semua para belia yang di luar sana. Topik kita pada minggu ini adalah pelayanan di luar sahaja. Di dalam bahasa Inggrisnya, just scratching the surface. Jadi bersama dengan kita pada minggu ini adalah kumpulan daripada Sungai Pinang. Saya akan memperkenalkan mereka yang bersama dengan saya di sebelah sini, Elvius, Alarik, Daniel, Esther, Shalin, Benika, Darilyn, dan Marvalina. Jadi mereka akan membahaskan topik kita pada minggu ini, yaitu pelayanan di luar sahaja. Jadi cerita ini diambil daripada cerita Alkitab 1 Raja-Raja 21, 2 Raja-Raja 9, di mana kita boleh baca, pelajari dalam komentari buku Ellen G. White, Para Nabi dan Raja bab 16. Jadi saya teruskan dengan flashlight, di mana sebelum itu berdasarkan pembawaan yang iri hati, dalam perbuatan yang salah, dikuatkan dan disokong oleh Isabel, didorong oleh hatinya yang jahat, Ahab sampai dikendalikan oleh roh mementingkan diri sendiri sepenuhnya. Ia tidak dapat mengekang keinginan-keinginannya, kerana barang yang dikehendakinya dirasakannya sudah harus menjadi kepunyaannya. Para Nabi dan Raja muka surat 204. Dan di dalam Para Nabi dan Raja muka surat 216, suatu pembaharuan mengikuti peristiwa ini. Dengan hikmatnya orang-orang yang merajakan, Yoas berjanji bahawa mereka menjadi umat Tuhan. Kini oleh kerana pengaruh kejahatan putri Isabel telah dihilangkan dari kerajaan Yehuda, dan imam-imam Baal telah dibunuh, dan rumah berhalanya telah dibinasakan. Maka bersukarialah seluruh rakyat negeri dan amanlah kota itu. 2 Tawarik 23 ayat 16 dan 21. Jadi sebelum kita pergi kepada ayat kunci, saya akan pimpin dalam doa. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa dalam kerajaan syurga, pada saat ini Tuhan, kami minta supaya Roh Suci Tuhan membimbing kami dan para pembahas-pembahas kami yang akan berkongsikan pendapat untuk pelajaran topik kami pada minggu ini. Biarlah Tuhan bersama dengan kami dan memberikan segalanya yang kami perlukan, dan biarlah topik ini menjadi firman Tuhan bagi para umat-umat Tuhan dan para belia yang ingin mengenal Tuhan dan mempelajari tentang Alkitab. Terima kasih Tuhan, di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Jadi saya teruskan dengan ayat kunci di sini, diambil daripada 1 Raja-Raja 21 ayat 25 dan 26. Sesungguhnya tidak pernah ada orang seperti Ahab yang memperbudak diri dengan melakukan apa yang jahat di mata Tuhan. Kerana ia telah dibujuk oleh Isabel, istrinya. Bahkan ia telah berlaku sangat keji dengan mengikuti berhala-berhala, tepat seperti yang dilakukan oleh orang Amori yang telah dihalau Tuhan dari depan orang Israel. Jadi, saya akan memberikan ringkasan inti cerita di mana kita boleh lihat dan baca di dalam 1 Raja-Raja 21 dan 2 Raja-Raja 9, di mana mengenai Raja Ahab yang mempunyai keinginan diri untuk mengambil kebun anggur Nabot. Jadi Nabot, orang Israel ini, dia tidak ingin menyerahkan tanah dia ini kepada Raja Ahab. Jadi di situ Raja Ahab murka, bersedih dan sakit hati, di mana pada saat dia berbaring ataupun menenangkan diri, dia datanglah istrinya, di mana istrinya ini Isabel, dan Isabel ini mengatakan dia akan membunuh Nabot ini dan akan mengambil tanah Nabot ini dan mempersembahkannya kepada Raja Ahab. Dan perkara itulah yang berlaku, seperti yang kita lihat di dalam inti cerita pada topik kita pada minggu ini. Jadi apabila Tuhan melihat kejahatan itu tadi, Tuhan telah menyuruh orang yang diurapinya, Yehu, untuk membunuh keturunan Raja Ahab dan seluruhnya termasuk Isabel ini. Dan disitulah dapat kita lihat bagaimana Tuhan menghukum orang yang melakukan kejahatan dan kehakimannya, penghakiman yang
Tuhan lakukan adalah yang adil bagi Tuhan sendiri. Jadi pelajaran kita pada minggu ini sangat menarik dan akan dibahaskan oleh semua pembahas-pembahas kita dari Sungai Pinang. Jadi sebelum kita pergi kepada kupasan dari cerita ini, kita akan mendengar dahulu di bahagian apa pendapat anda. Di sini ada kuis. Jadi saya serahkan masa kepada Cik Venika untuk memberikan pendapat beliau daripada kuis-kuis yang telah diberikan di sini. Jawab kuis pelayanan yang berikut dengan mengisi tempat kosong dengan jawapan pertama yang muncul di fikiran anda. Jadi saya serahkan masa kepada Cik Venika untuk memilih jawapan yang pertama di fikiran beliau. Terima kasih atas soalannya. Saya memilih soalan yang kedua. Alasan terbesar beberapa belia dan remaja untuk tidak melibatkan diri di dalam pelayanan. Alasan pertama, mengapa belia tidak melibatkan diri dalam pelayanan ialah teknologi. Dalam masalah teknologi, remaja sekarang banyak terjerumus dan terjerus untuk jauh dari Tuhan. Dan mereka juga terlibat dengan hal-hal yang tidak baik, seperti melayari perkara yang tidak senonoh di dalam internet. Untuk alasan yang kedua, ialah lingkungan sosial. Pergaulan bebas dapat merosakkan kerohanian remaja. Mereka mudah terpengaruh dengan mengikuti hal-hal negatif seperti merokok, meminum alkohol dan menyalahgunakan bahan terlarang seperti dadah, ganja dan lain-lain. Seperti di dalam Korintus 15 ayat 33 mengatakan, pergaulan yang buruk merosakkan kebiasaan yang baik. Untuk soalan yang seterusnya, saya pilih dalam soalan yang nombor 3. Penghargaan yang terbesar di dalam pelayanan ialah dalam bentuk sasiah yang baik di kalangan semua orang. Selain itu, kita juga dapat berkat-berkat yang berlimpah dari Tuhan seperti kesihatan yang baik, rezeki yang sentiasa berlimpah, kebijaksanaan dan sebagainya darinya. Kita juga dapat belajar untuk sentiasa bersyukur dalam setiap perkara, dalam setiap berkat-berkat yang telah diberikan oleh Tuhan. Itu sahaja pendapat saya. Okey, terima kasih Cik Venika yang telah memberikan pendapat beliau dari dalam bahagian apa pendapat anda, dan saya sangat tertarik di mana jawapan beliau adalah mengenai teknologi tadi. Kalau kita lihat di sini, para hadirin, semua belia kita di sini menggunakan teknologi, di mana teknologi menggunakan handphone dan sebagainya. Teknologi ini kalau kita lihat, kalau kita gunakan untuk kebaikan, dia boleh mendatangkan kebaikan di dalam kehidupan kita. Sepertinya pada saat ini mereka menggunakan teknologi seperti handphone untuk meletakkan nota dan sebagainya, dan untuk melakukan pekerjaan Tuhan pada saat ini. Jadi saya rasa sangat menarik jawapan dan alasan yang diberikan oleh Cik Venika itu tadi untuk pendapat anda. Untuk bahagian ini kita teruskan seterusnya dengan kupasan dari cerita. Jadi di sini ada beberapa soalan. Kita boleh lihat di dalam topik kita pada minggu ini. Jadi soalan yang pertama di dalam pelajaran kita ini, dalam topik ini, apakah yang diajarkan melalui cerita mengenai Ahab dan Nabot mengenai sikap mementingkan diri sendiri? Jadi saya serahkan masa ini kepada belia lelaki kita, Alfius, untuk memberikan pendapat beliau mengenai soalan ini. Okey, untuk jawapan saya bagi soalan ini adalah kepemimpinan yang rosak namun dianggap wajar terjadi dalam pemerintahan Raja Ahab tertulis dalam 1 Raja-Raja. Peristiwa kebun anggur Nabot menjadi puncak kejahatan dan aspek moral serta karakter kepemimpinan. Kejahatan tersebut memuncak sampai kepada penilaian jahat yang tersemat dalam diri Raja Ahab. Ahab yang mengambil istrinya Isabel pergi beribadah dan sujud menyembah kepada Baal. Akibat daripada tindakan dan keputusannya mengakibatkan hukuman Tuhan bagi Ahab dan bangsa Israel. Kepemimpinan Ahab sebagai seorang pemimpin yang jahat di kerajaan Israel dimulai daripada keinginan Ahab yang tidak sesuai dengan perintah Tuhan untuk menjadikan kebun anggur menjadi kebun sayur telah ditolak oleh Nabot. Sikap dan reaksi Ahab disambut dengan
rancangan Ahab dan Isabel untuk membunuh. Itu saja daripada saya. Okay, terima kasih Saudari Alfius yang telah memberikan pendapat beliau untuk soalan yang pertama ini. Jadi kita dapat lihat di sini betapa Ahab mementingkan diri sendiri dan membunuh Nabot. Dan ini yang menyebabkan Tuhan tidak senang dengan Raja Israel ini. Okey, untuk soalan yang seterusnya, saya serahkan masa kepada Danny Allen di mana soalannya adalah, adakah melayani satu perkara yang terbaik untuk melawan sifat mementingkan diri sendiri? Kenapa dan kenapa tidak? Sila jelaskan jawapan anda. Okey, jawapan saya pada soalan ini adalah satu perkara yang terbaik untuk melawan sifat mementingkan diri sendiri. Yesus mengajar kita mengikutnya dengan membuat pengorbanan yang perlu untuk mengajar kita dalam pelayanan untuk tidak mementingkan diri sendiri kepada orang lain. Juru selamat kita memberi dirinya dalam pelayanan untuk tidak mementingkan diri. Yesus mengajar bahawa setiap daripada kita perlu mengikutnya dengan menyisihkan perasaan mementingkan diri kita untuk melayani orang lain. Sebagai contoh dalam kehidupan seharian kita, ibu bapa yang mengalami kesakitan dan masalah sesudah semestinya mengetepikan kepentingan peribadi mereka untuk melayani anak-anak demi kebahagiaan dan kegembiraan anak-anak mereka. Di dalam Alkitab telah mengajar kita betapa pentingnya untuk membantu yang lemah, mengangkat tangan yang terkulai dan menguatkan lutut yang lemah. Oleh itu, kita seharusnya menjadikan Yesus sebagai role model dan menggunakan talenta dan kemampuan kita untuk terus melayani orang lain dan mengenepikan sikap hanya mementingkan diri sendiri. Sekian, itu saja jawapan dari saya. Ya, kita harus meletakkan pelayanan itu yang teratas sekali, yang terpenting dalam kehidupan kita melalui jawapan Daniel tadi, di mana kita tidak harus mementingkan diri sendiri, kita harus melawan sifat itu dengan melayani orang lain. Itu yang membolehkan kita melawan sifat itu. Terima kasih Saudara Daniel. Dan untuk soalan yang seterusnya, apakah yang telah dilakukan oleh Isabel yang membuatkan Tuhan marah? Jadi saya serahkan masa ini untuk Saudari Darilyn. Baiklah, seperti yang telah dirumuskan sebentar tadi, kita telah mengetahui bahawa Isabel telah mengambil kebun anggur Nabot, orang Israel tersebut. Dan dari itu, kita boleh mengetahui bahawa Nabot telah dilempari dengan batu sehingga dia mati. Jadi apakah yang telah membuatkan Tuhan marah kepada Isabel dalam hal ini adalah kematian Nabot. Bukan itu saja, Isabel juga telah mempengaruhi orang Israel untuk menyembah Baal. Kita boleh baca dalam 1 Raja-Raja 21 ayat 25. Selain daripada itu, Isabel juga telah membunuh banyak orang lain dan juga nabi-nabi lain. Dalam 1 Raja-Raja 18 ayat 4. Jadi oleh itu, Isabel telah dihukum. Dan kematian tragis Isabel sudah dinubuat oleh Nabi Elisa. Nubuat Nabi Elisa benar-benar terjadi. Isabel telah dijatuhkan dari jendela istananya, darahnya memercik ke dinding, mayatnya diinjak-injak kuda dan hanya kepala, kedua tangannya dan kakinya ditemui. Kita boleh membaca dalam 2 Raja-Raja 9 ayat 30 hingga 37. Itu saja jawapan saya untuk soalan ini. Okey, terima kasih Saudari Darilyn. Dan seterusnya, untuk soalan seterusnya, pada pendapat anda, adakah hidup Isabel menunjukkan prinsip kerana apa yang ditabur orang itu juga yang akan dituainya? Dari Galatia 6 ayat 7. Ayat ini yang kita sering dengari pada zaman sekarang adalah you reap what you sow. Betul tidak? Jadi sekarang saya serahkan masa kepada Charlene untuk terangkan soalan ini. Soalan ini dipetik daripada ayat Alkitab Galatia 6 ayat 7. Ayat ini berbunyi, jangan sesat. Allah tidak membiarkan dirinya dipermainkan kerana apa yang ditabur orang itu juga akan dituainya. Ayat ini bermaksud, setiap perkara yang kita lakukan mencerminkan Tuhan. Oleh itu, perbuatan yang baik akan menghasilkan akibat yang baik dan perbuatan yang jahat akan mengakibatkan akibat yang jahat. There goes the saying dalam bahasa Inggeris, when there are actions, there are consequences.
Mari kita selami perbuatan Isabel. Untuk soalan ini, mari kita terkai perwatakan Isabel. Isabel merupakan isteri kepada Raja Ahab yang berasal dari keturunan Sidon. Kerajaan Sidon merupakan kerajaan yang kaya raya dan hasil kekayaan mereka datang daripada perdagangan antara mereka dengan Israel. Perwatakan Isabel ini disebabkan oleh pembawaan Isabel dari kecil. Isabel merupakan seorang putri dari Raja Sidon dan dia dibesarkan dengan harta yang banyak dan juga dia mempunyai kecantikan yang amat. Disebabkan oleh pembawaan Isabel di mana dia sentiasa dicurahkan dengan kekayaan, kecantikan dan nama. Isabel telah membawa pengaruh yang terpesong kepada Raja Ahab. Dan Raja Ahab berjaya dimanipulasi dan didominasi oleh Ratu Isabel. Dan dia telah membawa Raja Ahab dan seluruh umat Israel untuk menyembah Baal. Jadi di sini kita boleh gunakan contoh dalam kehidupan seharian. Antara perkara yang kita boleh lihat dalam situasi ini adalah perkahwinan. Jadi pentingnya kita sebagai umat Kristian dan Adventist, kita haruslah memilih pasangan yang seiman dan perwatakan dan pembawaan yang terpesong daripada Tuhan boleh membawa konsekuensi kepada generasi kita seterusnya. Itu saja dari saya. Terima kasih. Okey, terima kasih Saudari Charlene. Saya sangat fokus kepada jawapan beliau tadi di mana dia katakan kalau kita ini menjadi seorang yang kaya kan sangat bahaya juga kalau perwatakan itu membawakan pembawaan yang salah. Dan juga kalau kita lihat di sini, perempuan memainkan peranan yang sangat penting. Betul kan? Seperti jawapan Charlene tadi di mana dia terangkan Isabel ini yang mempengaruhi Raja Ahab untuk membuat keputusan dan sebagainya. Saya juga ingin bertanya, adakah maksudnya perempuan ini adalah sangat berbahaya? Bagi saya itu bukan isunya. Isunya adalah bila kita gunakan kelebihan kita itu tadi seperti Isabel, dia seorang yang kaya dan sangat cantik. Perwatakan kaya dan cantik ini boleh mempengaruhi orang sekeliling kita. Orang lebih suka orang yang kaya dan orang yang cantik. Dan kita mudah tertipu, mudah dipengaruhi oleh orang yang kaya dan cantik. Ini adalah reality. There is something we said as pretty privilege. Okay. Something new, satu yang baru yang saya dengar. Tapi apa yang saya ingin tahu di sini juga seperti dalam Alkitab kalau kita lihat manusia pertama yang jatuh di Taman Eden kan, yang menyebabkan Adam jatuh ini tadi adalah Hawa. Jadi saya rasakan perwatakan wanita itu dalam kehidupan seorang lelaki ataupun orang sekeliling dia adalah satu pengaruh yang sangat besar. Betul kan? Jadi terima kasih Saudari Charlene di atas jawapan tadi di mana ini memberikan kita gambaran di mana seorang perempuan yang bernama Isabel ini, pemaisuri Raja Ahab ini memberikan pengaruh yang sangat besar dalam kehidupan Raja Ahab. Dan ini yang menyebabkan Tuhan tidak senang dengan Raja Ahab ini tadi. Jadi seterusnya kita akan mendengar soalan yang akan dibahaskan oleh Saudari Marvalina. Bagaimanakah anda mengaitkan cerita mengenai tindakan Tuhan yang kasar terhadap Isabel dengan sifat pengasih Tuhan? Pada pendapat anda, mengapakah Tuhan bertindak sedemikian di dalam penghakimannya? Okey, jawapan saya untuk soalan ini, Tuhan sentiasa berada dekat dengan kita walau apapun situasi yang terjadi dalam kehidupan kita, dan Tuhan juga menginginkan keselamatan untuk semua umatnya. Tetapi ada satu perkara yang telah membawa manusia jauh daripada Tuhan, iaitu dosa. Okay? Dari dosa itulah kita manusia menjauh daripada Tuhan. Jadi begitulah yang terjadi dalam zaman Isabel ni tadi. Dia telah mempengaruhi rakyat Israel pada masa itu sehingga mereka ini menjadi penyembah berhala dan melakukan apa yang tidak baik di mata Tuhan. Jadi apabila perkara ini terjadi,
mereka semakin jauh daripada Tuhan dan ini membuatkan Tuhan menjadi sedih kerana Tuhan menginginkan keselamatan untuk semua umatnya pada masa itu. Jadi, melalui cerita ini tadi kita melihat Tuhan telah menghukum Isabel dengan sangat kejam. Tetapi, walaupun kita melihat hukuman itu sebagai sesuatu yang sangat kejam, jika kita dengar sebentar tadi bagaimana cara Isabel dibunuh, tetapi kita patut memahami mengapa perkara itu harus terjadi. Dengan tindakan Tuhan ini tadi, Tuhan telah menyelamatkan orang Israel daripada terus-menerus melakukan dosa yang boleh membawa mereka jauh daripada Tuhan. Jadi, apabila hukuman ini telah dijatuhkan kepada Isabel, tiada lagi orang yang akan mempengaruhi mereka dan membawa mereka jauh daripada Tuhan. Jadi, dari sinilah kita dapat lihat sifat pengasih Tuhan. Walaupun umat Israel ni tadi sudah jauh daripada Dia, tetapi Dia tetap membawa mereka dekat kepada Dia. Ini jawapan saya. Okey, terima kasih Saudari Marvalina. Di mana kalau kita perhatikan jawapan beliau, sifat pengasih Tuhan ini sangat mendalam kepada umat pilihan Tuhan, iaitu bangsa Israel, di mana Tuhan sanggup menghukum termasuk pemimpin ataupun raja, keturunan raja dan juga permaisuri bangsa Israel pada masa itu demi umat Dia yang banyak, demi umat Tuhan di kota Israel pada masa itu. Dan kalau kita lihat betapa mendalamnya kasih Tuhan ini terhadap umatnya, sehingga Tuhan tidak ingin satu pun di antara kita yang hilang ataupun sesat daripadanya. Terima kasih Saudari Marvalina. Dan seterusnya kita akan mendengar jawapan ataupun pendapat daripada Alarik kepada soalan yang seterusnya. Berdasarkan kepada cerita ini, apakah yang anda kenal pasti sebagai nilai yang tertinggi bagi Ahab? Isabel? Yehu? Apakah yang boleh kita pelajari daripada cerita mereka ini yang mungkin dapat memberitahu kita mengenai apa yang kita pilih untuk dihargai pada masa ini? Dipersilakan Alarik. Terima kasih Saudara Jud. Jadi daripada pendapat saya, daripada tiga watak ini, iaitu Raja Ahab, Ratu Isabel dan Yehu. Jadi di sini daripada cerita tadi kita tahu yang Raja Ahab ni menggunakan status dia sebagai raja. Dia menjadi seorang yang opportunis hanya kerana kebun anggur milik Nabot itu tadi berdekatan saja dengan rumah dia. Dia sangat mengingini tanah kebun itu hanya kerana lokasi yang strategik. Jadi di situ kita dapat lihat Raja Ahab mula mementingkan diri sendiri untuk kepentingan peribadi. Jadi tindak tanduk Raja Ahab ini dipengaruhi oleh Ratu Isabel. Seperti yang kita tahu, Ratu Isabel ni sangat jahat. Dialah yang merancang pembunuhan Nabot, si pemilik kebun anggur itu tadi. Dia juga yang merancang untuk membunuh pengikut-pengikut Tuhan dalam kalangan masyarakat tamadun Israel pada masa itu, serta menggalakkan orang Israel pada masa itu untuk menyembah Baal. Jadi perwatakan Ratu Isabel sangat jahat. Dan Yehu, seperti yang kita tahu daripada 1 Raja-Raja 19 ayat 16, Yehu ni tadi telah diurapi oleh Tuhan. Dan yang kita tahu, Yehu ini dijadikan alat oleh Tuhan untuk memusnahkan keturunan Raja Ahab. Disebabkan dosa Raja Ahab ini tadi, Yehu lah yang diturunkan oleh Tuhan untuk bertanggungjawab dan serta berusaha untuk memusnahkan keturunan Raja Ahab. Daripada Yehu ini tadi, kita tahu yang Yehu ini berpendirian tetap. Setelah dia diurapi Tuhan, dia kenal Tuhan dan dia lakukan apa yang Tuhan arahkan dengan membunuh keturunan Raja Ahab tadi. Jadi yang kita boleh pelajari daripada cerita ini, sebelum itu kita tengok kepada ending cerita ini tadi. Daripada buku 1 Raja-Raja 21 ayat 29 berbunyi, "Sudahkah kau lihat bahawa Ahab merendahkan diri di hadapanku? Oleh kerana ia telah merendahkan diri di hadapanku, maka aku tidak akan mendatangkan malapetaka dalam zamannya.
barulah dalam zaman anaknya aku akan mendatangkan malapetaka atas keluarganya. Jadi selepas semua peristiwa itu berlaku, Raja Ahab pun sudah mula merendahkan diri di hadapan Tuhan. Di situ kita dapat lihat Tuhan actually forgive. Tetapi akibat perbuatan Raja Ahab ini tadi, keturunan dia terima kutukan itu. Jadi yang kita boleh pelajari dari cerita ini ialah saya ambil daripada buku Filipi 2 ayat 4, janganlah tiap-tiap orang hanya memperhatikan kepentingannya sendiri, tetapi kepentingan orang lain juga. Jadi dalam aktiviti melayani pekerjaan Tuhan, sebelum kita ingin dihargai oleh orang lain, kita seharusnya berusaha untuk berada di dalam landasan ataupun bersandar kepada ajaran Tuhan untuk diri kita, dan kita sebagai seorang pelayan ataupun umat Tuhan seharusnya berusaha supaya kita dihargai oleh Tuhan terlebih dahulu sebelum orang menghargai kita. Jadi itu saja daripada saya. Terima kasih. Okey, terima kasih Alarik, di mana beliau menekankan tadi kepentingan untuk kita melayani orang lain terlebih dahulu. Sepatutnya Raja Ahab ini tadi harus melihat kepentingan untuk melayani bangsa Israel, meletakkan kepentingan bangsa Israel dan juga kepentingan Tuhan ini tadi terlebih dahulu daripada kepentingan diri sendiri, di mana dia menginginkan kebun anggur itu untuk menjadi kebun sayur dia sendiri. Terima kasih saudara Alarik. Jadi sebelum kita mendengar rumusan pelajaran kita, saya ingin berkongsikan ayat daripada pandangan lain yang diambil daripada buku Ellen G. White, Our Father Cares, muka surat 310. Mengikut contoh Kristus dalam pelayanan yang tidak mementingkan diri, percaya seperti kanak-kanak kecil dalam kebaikannya dan menurut perintahnya, kita akan menerima restu daripada Tuhan. Dan saya ingin pergi kepada berhubung kepada kehidupan juga, di mana saya ambil pelajaran pada hari Jumaat, di mana kita boleh baca Matius 5 ayat 16. Saya bacakan di sini. Demikianlah hendaknya terangmu bercahaya di depan orang, supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik dan memuliakan Bapamu yang di syurga. Jadi, cuba fikirkan perkataan Ellen G. White dari buku Kerinduan Segala Zaman tadi. Muka surat 668. Semua penurutan sejati berasal dari dalam hati. Itulah pekerjaan hati bersama Kristus. Dan kalau kita setuju, ia akan menyamakan dirinya dengan pikiran dan tujuan kita, menyatu padukan hati dan pikiran kita menjadi sesuai dengan kehendaknya, sehingga bila menurut dia, berarti kita melaksanakan dorongan hati kita sendiri. Kemauan yang dihaluskan dan disucikan merupakan kesukaan yang paling tinggi dalam melakukan pekerjaannya. Siapakah yang kita perlukan untuk membantu kita dalam kita mengambil langkah kita yang seterusnya di dalam komitmen kita kepada Tuhan? Apakah satu perkara yang perlu kita lakukan untuk membantu seseorang pada minggu ini? Jadi itu persoalan daripada pelajaran Jumaat ini, di mana siapakah yang harus kita tolong pada minggu yang akan kita harungi pada minggu ini. Jadi mungkin kita boleh fikirkan soalan ini tentang komitmen kita kepada Tuhan dan juga meletakkan kepentingan orang lain terlebih dahulu daripada kepentingan kita sendiri. Dan sekarang saya serahkan masa kepada Esther supaya beliau boleh memberikan rumusan untuk pelajaran kita pada minggu ini. Terima kasih di atas peluang untuk memberikan kesimpulan bagi topik kita pada minggu ini. Jadi topik kita adalah berkaitan dengan pelayanan di luar sahaja. Di sini kita boleh lihat bahawa pelayanan ini adalah tidak harus dilakukan di dalam sahaja. Kalau di dalam maksudnya kita hanya mementingkan diri sendiri. Kalau kita melakukan pelayanan di luar, jadi kita akan pergi keluar untuk memberikan pelayanan kepada orang lain. Jadi pelayanan yang ingin saya tekankan di sini adalah di mana cerita Raja Ahab dan Ratu Isabel ini telah memberikan kita bahawa pelanggaran hukum 10 telah terjadi dalam cerita ini. Jadi haruslah kita tidak
melakukan perkara yang sama seperti mana apa yang Raja Ahab telah lakukan. Dia mengingini, itu adalah pelanggaran daripada hukum 10. Dan Ratu Isabel, dia telah membunuh, itu adalah pelanggaran juga dalam hukum 10 dalam Alkitab. Jadi secara rumusnya, pelayanan sebagai seorang Kristian pada saat ini, kita haruslah meletakkan diri kita berada di luar sana untuk melakukan pelayanan yang penting, menyebarkan Injil ataupun memberikan berita baik kepada orang-orang di luar sana supaya mengenal apakah kasih Tuhan. Kepada siapakah harus kita sebarkan kasih itu, kerana Tuhan sendiri telah meletakkan dirinya di kayu salib untuk disalibkan dan menebus segala dosa kita. Jadi amatlah penting untuk kita serve our community untuk sejajar dengan apa yang kita ingin lakukan dalam kehidupan kita. Jadi dalam 1 Korintus 10 ayat 24 berbunyi begini, jangan seorang pun mencari keuntungannya sendiri, tetapi hendaklah tiap-tiap orang mencari keuntungan orang lain. Di sini kita faham apa maksudnya. Jadi semua kita yang ada di sini ataupun semua orang di dunia ini diberikan kesempatan untuk mengenal Tuhan. Jadi siapa yang belum mengenal Tuhan, kita berikanlah mereka kesempatan untuk bersama-sama to serve them so that they will know Jesus Christ as their Savior. So di dalam ayat yang seterusnya yang ingin saya ambil adalah di dalam Lukas 6 ayat 35, ada di bahagian berhubung dengan kehidupan. Dia menyatakan di sini, kasihilah musuhmu dan berbuat baiklah kepada mereka. Kerana saya percaya sebagai manusia yang biasa, kita tidak ingin berbuat baik kepada orang-orang yang jahat terhadap kita. Jadi di sini kita ingin menyeru bahawa pelayanan yang harus kita lakukan adalah yang terutama sekalinya adalah kepada musuh kita. Orang yang pernah berbuat jahat kepada kita, ampunilah ataupun kita bermaaf-maafanlah dengan mereka dan berbuatlah apa yang terbaik supaya mereka juga dapat mengenal kasih Tuhan. Jadi kasih Tuhan ini bukan saja terbit daripada pembacaan Alkitab, tapi terbit daripada diri kita sendiri. Orang dapat melihat kebaikan kita dan itulah kebaikan ataupun kasih Tuhan sendiri yang telah dinyatakan. Jadi diri kita ini, segala kebaikan yang kita lakukan, itulah yang mencerminkan kasih Tuhan. Jadi untuk pengakhiran kata-kata saya untuk topik pada minggu ini adalah berkaitan dengan apakah yang dapat saya lakukan untuk pelayanan di dalam komuniti saya. Buat yang di sana, saya ingin kita pikirkan ataupun menjawablah dalam hati kita supaya kita mampu melakukan apa yang terbaik buat orang yang memerlukan pertolongan kita. Itu sahaja. Terima kasih Saudari Esther, di mana rumusan yang sangat bermanfaat, sangat bernas, di mana kita harus melayani komuniti kita di luar sana. Bagi yang belum mengenal Tuhan, kita akan sebarkan dan kita akan menolong orang lain. Jadi, itu sahaja pelajaran topik kita pada minggu ini, di mana topiknya adalah tadi pelayanan di luar sahaja, dan bukan saja di luar, bukan saja di dalam, tetapi semuanya kita harus lakukan untuk kemuliaan Tuhan. Sebelum kita menghabiskan topik kita pada minggu ini, kita akan berdoa, di mana doa akan dilayangkan oleh Saudari Esther. Dipersilakan. Okey, mari kita berdoa. Ya Tuhan Allah Bapa kami yang bertakhta di kerajaan syurga, terima kasih atas berkat-Mu kerana kami mampu membincangkan topik-topik yang dapat membawa para manusia ataupun orang-orang yang di luar sana untuk mengenal Engkau. Kami juga berdoa supaya setiap topik-topik ini mampu membuka hati dan fikiran kami untuk mengenal Engkau Bapa, betul juga dengan melakukan pelayanan yang terbaik, terutamanya dalam pekerjaan-Mu di dunia ini, supaya segala firman-Mu digenapi dan Engkau akan datang buat kali keduanya untuk berserta dengan kami Bapa. Terima kasih atas segalanya. Kami berdoa dalam nama Tuhan Yesus Kristus yang menjadi juru selamat dan penebus dosa kami. Amin. Terima kasih atas doa penutupan itu tadi. Jadi berakhirlah topik kita
pelajaran kita pada minggu ini dan kita akan berjumpa lagi pada minggu hadapan untuk topik yang seterusnya di mana kumpulan belia yang lain yang akan bersama dengan saya. Dan terima kasih kepada para belia Sungai Pinang yang bersama dengan saya di studio pada minggu ini. Dan kita akan berjumpa lagi pada minggu hadapan. Terima kasih dan Tuhan memberkati anda semua.